gasak-gasak. Gasak jalan cari tengah gasak tu keliling habut. Uyu depan belakang. Ha tu, tekong. Tekong ame, tekong ame. Mantap, mantap. Oh, rambai, rambai. Oh, ni ni rambai ni. Ni, ni no. Oh, oh, oh. Ah. Oh. Oh, banyaknya. Depan lagi, depan lagi. Ha, ah, ni jaruan, jaruan. Ni kita boleh naik atas, boleh naik atas. Ya Allah, Tuhanku. Alhamdulillah.